Today, we are going to continue looking at the writing, which is how to write a story. Yesterday, we did revise on the past tense. So, for today, I will go further to teach you how to write a story. Our objectives are 1. Produce a plan of 4 paragraphs and write a short narrative essay. Tulis karangan bentuk cerita dalam 4 perenggan. Number 2, guess the meaning of unfamiliar words from the clues and match the expressions to the meanings. Suaikan maksud dengan perkataan yang kamu tidak ketahui. Okay. How to sequence a story. First of all, I'll teach you how to sequence a story and how many paragraphs should I write. This is a very common question asked by all the students. How many paragraphs should I write? The moment I ask you to write, that's the first question that you will ask me. How many paragraphs, teacher? It's your story, it's your writing. You have to decide how many paragraphs you want to write. But how do you decide how many paragraphs you want to write? You decide based on the flow of the story, based on how you want to organize the points, how you want to organize the ideas. Let's say it's a story. Maybe you have 3 or 4 events. Then probably you will have to break each event. Okay, let's say you have 3 events. So each event should be given 1 paragraph. Or probably your story it follows the triangular plot, so you can use expository, the introduction, 1 paragraph, the rising action which leads to the climax, 1 paragraph, climax, 1 paragraph, the falling action before the resolution, before you finish the story, the falling action, that one probably 1 paragraph, and the resolution is 1 paragraph. So altogether there will be 5. So it depends on you how many paragraphs you want to write. Let's look at the story on page 92. Look at the story on page 92. There you will be able to see, okay, if you look at the story on page 92, you will be able to see 1, 2, this is 1, paragraph 1, paragraph 2, paragraph 3, and paragraph 4. Altogether, there are 4 paragraphs. Okay, altogether, there are 4 paragraphs. By now, you should have underlined the answers. Underline the answers. Okay, I hope you have done that. If you have done that, later I'll give you the answers. Please check your answers. Okay, so for now, if you look at this story, there are 4 paragraphs, so you can probably write your story in 4 paragraphs also, because it's just 100 words. 100 words, it's not a lot for you to write up to 6 paragraphs. So for 100 words, most to most you can have only 4 or 3 paragraphs, only that. So how to sequence a story? This is how you do it. So paragraph 1, refer to the same story, page 92. Look what have they written in paragraph 1. Everyone was scared to death. They were trapped in the darkest cave they had ever seen after getting lost on a school trip. So what is there in paragraph 1? What does it say? What does it tell you? Describe how the plan is carried out. Describe the scene. Introduce the main character. Use the sentence you were given and say where the story is set. Which one?
It is definitely D. It is definitely use the sentence you were given and say where the story is set. Because if you see where, di mana, darkest cave, dia dah cakap dah tempat. Dan dia juga gunakan ayat pertama yang diberi tu. Everyone was scared to death. Yang ni lah ayat permulaan yang kamu kena gunakan untuk mulakan cerita. Dah ada instruction, dah ada arahan di B. Okey, kalau kamu tengok aktiviti B, muka surat 92, dah ada arahan. Write a story which begins with this sentence. Everyone was scared to death. So, karangan ni pun dimulakan dengan ayat yang telah pun diberi dan juga dia menerangkan tentang tempat, situasi, tempat peristiwa itu berlaku. Okey, kat mana? Kat cave. Cave bermaksud gua. Okey, gua. Sekarang, paragraf 2 pula menerangkan apa? Does it introduce the main character or describe the scene or describe how the plan is carried out? Which one? Ada karakter kat sini. Ada main character kat sini. Tak ada kan? Siapa main character di cerita ni? Toby. Seorang saja yang ada nama. Toby. So, dialah yang main character. Okay? So, what is paragraph 2? Describe the scene or describe how the plan is carried out? Describing the scene. Dia menerangkan lagi keadaan dalam cave, keadaan dalam gua, apa yang berlaku. So, semua pelajar menjerit apabila batu bata jatuh. Nasib baik tiada orang yang cedera. Paragraf 3 pula. Barulah main karakter diperkenalkan. Betul? So, paragraph 3 is introduce the main character and a plan of action. So, dia kenalkan watak utama, lepas tu dia cakap apa yang watak utama ni buat untuk menyelamatkan semua orang, untuk memperbaiki keadaan. Okey, untuk menyelesaikan masalah. So, kalau kamu baca, Toby had never been in such an extreme situation before, but he kept very calm. All of a sudden, he remembered that he had his mobile phone. His teacher had told everyone to leave their phones in the tent. But Toby decided to secretly bring his. As quick as lightning, Toby ran to his bag and found the phone. He called his mom and explained the situation. Don't worry, she said. Rescue teams are already looking for you. Toby smiled and immediately told everyone the good news. So, paragraf 4 pula describe how the plan is carried out and what happens next. Apa yang akan berlaku seterusnya. Ni untuk cerita yang tak habis. Tak ada peleraian. Okey, tak ada penyelesaian. Yang kita tahu, rescue team tu akan datang. Sama ada mereka berjaya selamatkan atau tidak, yang tu kita tak tahu. Boleh kamu tulis macam tu juga. Kalau kamu rasa tak naklah, saya tak nak tulis macam tu dengan suspense. Saya nak selesaikan cerita ni. So, kamu boleh lagi tambah, cakap rescue team pun sampai, mereka menyelamatkan Toby dan rakan-rakan dia. Mereka telah dihantar ke hospital. Boleh juga. Okay, so untuk menulis sesuatu cerita, kamu perlukan tempat, masa, perlu menerangkan situasi atau keadaan sesuatu tempat tu, keadaan orang-orang dalam cerita kamu,
perasaan orang dalam cerita kamu, dan juga apa action, apa yang kamu lakukan untuk menyelesaikan masalah dalam cerita. Kalau sesuatu cerita tu tak ada masalah, kenapa nak cerita? Setiap cerita yang kamu cerita, katakan kamu nak bercerita dengan kawan, takkan tak ada apa-apa masalah, tak ada apa-apa suspense, tak ada apa-apa intipati, kamu nak saja cerita. Ada orang nak dengar? Mesti tak ada kan? Mesti kena ada satu suspense ataupun mesti kena ada satu masalah. Baru kawan kamu pun seronok nak dengar. Kalau kamu pergi duduk sebelah kawan kamu hanya cerita, pagi tadi saya bangun, saya berus gigi, saya makan sarapan, saya minum, lepas tu saya baca komik, lepas tu saya tonton TV, saya tidur. Kawan kamu pun akan rasa pelik. Kenapa dia nak datang cerita macam ni kat saya? Tak tanya pun. Melainkan kamu cakap, okey pagi-pagi saya bangun, tiba-tiba ada saya terdengar bunyi. Tak tahu bunyi apa. Saya pergi tengok kat dapur. Tak ada orang kat dapur. Tapi ada bunyi. Ada suspense kan? Barulah kawan kamu pun nak dengar lagi. So sama juga dengan cerita, kamu kena ada suspense atau kamu kena ada masalah di mana orang akan menanti macam mana masalah ni diselesaikan. Apa peleraian dia. Okey? So, di sini teacher dah pun bagi jawapan. So, tolong simak juga yang aktiviti semalam. Kalau betul, tolong tandakan betul. Sekali lagi, teacher akan highlightkan. Okey. Had ever seen, were screaming, was injured, kept. All of a sudden he remembered, had told, decided, ran, explained, told. Okay? Tolong simak jawapan. So sekarang, paragraph 1, paragraph 2, paragraph 3, paragraph 4. Di buku kamu, okay, aktiviti 1, di buku kamu, tajuk masih lagi yang sama, tajuk yang sama, writing a story. Okay, writing a story. Unit 7, extreme situation, writing a story. Tajuk ataupun topik. And then di buku kamu, tolong tuliskan activity 1. Read the story and write down the outline of the story. Bukan of the story. Paragraph 1. Use the sentence you were given and say where the story is set. Okay, tuliskan paragraph 1. Use the sentence you were given and say where the story is set. Paragraph 2, yang mana? Tuliskan. Paragraph 3, yang mana satu? Tuliskan. Paragraph 4, yang mana satu? Tuliskan. Okay, yang ni saya nak kamu tulis di buku kamu. Ambil gambar guna cam scanner dan upload di Google Form yang nanti teacher akan berikan. Tolong pastikan awak ambil gambar dengan menggunakan cam scanner. Saya tak nak kamu ambil gambar gunakan kamera handphone. Sebab kamera handphone tak jelas, tak nampak. Kopi dia tak clear. Okey, teacher tak boleh nak semak kalau guna kamera handphone. Sorry, handphone camera. Okey. Next. To write a narrative essay. Macam tadi, teacher dah pun jelaskan. Untuk kamu tulis satu cerita, kamu kena gunakan past tense. Mesti kena gunakan past tense. Past simple, past perfect simple, past continuous, past perfect continuous. Mesti kena gunakan empat-empat ini. Sebab kita dah belajar, so tolong gunakan keempat-empat ini. Use adjectives to describe. Gunakan kata-kata adjektif untuk menerangkan rupa seseorang, rupa main character. Sama ada tinggi, badan besar, tegap, he's tough, he's tall, he's dark, he looks scary. Tuliskan. Place. The place was dark, the place was dirty, the place was smelly and stinky. Situation,
keadaan, environment, keadaan persekitaran juga. Okey, keadaan persekitaran, environment lebih kepada persekitaran, situation, situasi semasa, situasi yang menggigit jari pula. What? The biting nails. Okay, situation. And then environment is like very calm, peaceful, serene environment. Situation is like nervous situation, nerve-wracking situation, dangerous situation, safe pun situation juga. Time, bila benda tu berlaku? Sunset, in the morning, after dawn, before dawn, at 3 p.m., at 2 p.m., bila benda tu berlaku? Use adverb to describe actions. Slowly, carefully, quickly, dangerously. Yang tu semua adalah adverb. Yang ada ly adalah adverb. Adverb kita gunakan untuk menerangkan lagi tentang sesuatu action. Okey, perbuatan. Macam mana dia tu berjalan ke arah pintu? She walked slowly towards the door. Macam mana dia mengangkat adik dia yang terjatuh dalam longkang? She carefully lifted her brother. Okay? Evoke senses. Senses di sini adalah macam feeling, senses di sini adalah seperti bau. Ada 5 deria kan? Bau, deria dengar, rasa, semua. Okay? Lihat, touch, feel, and then you have like taste, smell. So yang tu adalah evoke senses. Kamu boleh macam menjadikan cerita kamu ni lagi bernyawa, lagi best untuk baca dengan memberikan kita pembaca tu satu boleh bayangkan keadaan yang kamu sedang terangkan. Macam mana kita boleh bayangkan kalau kamu gunakan adjective, adverb dan juga kalau kamu boleh evoke senses. Macam, okay, katakan you nak cakap, my mother is cooking in the kitchen. Teacher tak boleh nak bayangkan sangat. My mother is cooking in the kitchen. Masak apa kat kitchen tu? Yang tu je teacher akan terfikir. Tapi kalau kamu tulis, my mother was cooking chicken rendang in the kitchen and the entire house was filled with the rendang aroma. Maka teacher pula yang orang baca tu boleh dah bayangkan, oh maknya masak rendang memang sedap gila sampai ada bau satu rumah. Dia cakap, okay. Lagi apabila pembaca tu boleh bayangkan situasi, cerita kamu tu adalah lagi menarik daripada kita tak boleh nak bayangkan langsung. Apabila dah boleh bayangkan, cerita kamu tu akan jadi seperti tengok movie, seperti tengok wayang. Dia akan flow cantik. Okay? Describe feelings. Terangkan perasaan kamu. Apabila perasaan diterangkan, situasi itu akan nampak dengan lagi jelas. She felt very frightened when she heard the dog howling from a distance. So, dog howling tu macam anjing. I don't know. Yang anjing malam-malam, bunyi anjing malam-malam buta tu. Yang tu lah dog howling, okay? So, she felt frightened when she heard the dog howling from a distance. So, di sini, pembaca dah boleh bayangkan dah macam mana keadaan budak tu yang sedang jalan kaki balik rumah sorang-sorang lepas kelas tuition pada waktu malam. Dia rasa sangat takut sebab kamu dah cakap dah perasaan dia. So, kita dah boleh bayangkan cerita kamu dengan lagi jelas.
So yang tu akan memberikan markah tambahan bila kamu tuliskan cerita. Okay, untuk tahap kamu ni, kalau kamu tak boleh nak evoke senses, tak apa lagi. Tapi feelings kena ada. Okay, kena terangkan feelings. Nanti bila kamu tulis karangan kamu, tolong pastikan kamu ada sekurang-kurangnya 2 feelings. Okay, tolong pastikan kamu gunakan adjektif. Sekurang-kurangnya 4 adjektif. Tolong pastikan ada adverb ni. 2 adverb. Okay, pastikan ada 4 adjektif. 4 adjektif. Yang ni 4. Tak kisah yang mana satu kamu nak pilih tulis pun boleh. 4 adjektif, 2 adverb dan juga 2 feeling. Sama juga use transition markers. Gunakan transition markers. Transition markers adalah next, after that, then, meanwhile. Yang tu adalah transition markers. Suddenly. Okay. Gunakan transition markers dalam karangan kamu. So, seperti yang teacher cakap, 4, 2, 2 dan transition marker teacher nak kamu gunakan sekurang-kurangnya 3. Okey? Sekurang-kurangnya 3. Ada 4 perenggan, sepatutnya kamu dah boleh guna 4 transition marker tapi teacher minta 3 sahaja. So, tolong gunakan 3 ya. So, untuk aktiviti kedua, kamu rujuk Google Form yang teacher hantar. Rujuk Google Form yang teacher hantar. Yang ni. Dan kamu completekan aktiviti. Okey, aktiviti kedua ni, rujuk Google Form yang teacher hantar dan completekan aktiviti. Okey, nanti teacher tunjuk. Sekarang, useful expressions. Okey, teacher dah terangkan dah macam mana nak tulis. Ni, sebelum kamu mula tulis, yang ni adalah useful expressions yang kamu boleh gunakan untuk menimbulkan rasa suspense. Okay, contohnya, at that point, during the minutes, during the hours, during the days that followed, all of a sudden, tiba-tiba, as quick as lightning, sangat cepat, as fast as he could. He had never been in such an extreme situation. Dia tak pernah pun hadapi situasi yang ekstrim macam ni. Without thinking, tanpa berfikir, dia pun lari menolong mangsa kejadian. There was no sign of, tiada pun tanda-tanda orang nak datang tolong. He thought of a plan, dia fikirkan satu rancangan. To make things worse, untuk menjadikan situasi lagi teruk. They were just about to give up. Mereka ni hampir-hampir putus asa. Okay? So, yang ni adalah useful expression yang kamu boleh gunakan dalam cerita kamu. So, gunakanlah. Yang mana kamu rasa patut, kamu boleh gunakan. Okay? Yang ni, teacher nak kamu buat latihan aktiviti 3 untuk pengukuhan di mana teacher nak kamu suaikan expression ni dengan macam lengkapkan ayat menggunakan expression ni. Okay? Ada di Google Form, kamu hanya kena isi. Kamu hanya kena pilih dan suaikan sahaja nanti di Google Form. Okey. Sekarang, yang ni adalah tugasan kamu dan juga PBD Band 4. Okey, PBD Band 4, teacher akan bagi Google Form untuk PBD. Maka kamu kena masukkan cerita ni dalam PBD Band 4 nanti. Okey. Now it is time to write PBD Band 4. Your English teacher has asked you to write a story. Your story must begin with this sentence. Nobody knew where they were. Tiada seorang pun tahu di mana mereka berada. So, untuk cerita ni, macam mana kamu nak tulis?
Macam mana kamu nak tulis? Before you start writing, you should always remember to brainstorm. Okay, mesti kena ada isi dulu baru kamu boleh mula tulis. So, macam mana kamu boleh mula tulis? Kamu boleh gunakan template ni. Template ni nanti teacher akan hantar link kepada kamu. Okay, introduction, kamu boleh nyatakan tempat, masa, okay, dan mesti menggunakan yang 5 perkataan yang diberi. Nobody knew where they were. Mesti mula dengan ayat tersebut. Nobody knew where they were. Selepas tu kamu boleh terangkan masa, boleh terangkan tempat. Perenggan kedua pula, what has happened? Apa yang telah berlaku? Apa yang sedang berlaku pada masa lepas, bukan sekarang. So, apa plan kamu? Paragraph 3, macam mana kamu nak jalankan plan kamu tu? Terangkan lagi tentang actions. Okay, actions atau tindakan-tindakan yang telah kamu ambil. Terangkan lagi tentang perasaan orang dalam cerita. Paragraph 4, macam mana kamu selesaikan masalah? Apa hujung cerita tu? Ada tak orang datang tolong? Apa nilai moral? Kalau ada, apa nilai moral yang kamu boleh dapat daripada pengalaman atau cerita tu? Nyatakan di paragraf 4. Semuanya 100 ayat, 100 patah perkataan sahaja. Okey, kamu boleh gunakan template ni untuk brainstorm, untuk tuliskan idea-idea kamu. Nanti teacher akan bagi link untuk template ni. So, untuk pelajar yang rasa memang sangat susah teacher, saya tak boleh, saya tak mahir, apa-apa sajalah. Okey? Kamu rasa memang tak boleh sangat-sangat, apa yang kamu boleh buat adalah kamu tengok balik cerita ni. Tengok balik cerita ni. Okey, ayat yang dibagi adalah nobody knew where they were. Tiada seorang pun tahu di mana mereka berada. Kamu boleh gunakan cerita ni juga. Sama, cerita yang sama kamu boleh gunakan untuk menuliskan karangan exam task yang PBD tu. Macam mana kamu boleh gunakan? Yang ni dia mula dengan everyone was scared to death, betul? So yang ni kamu automatic kamu tukar jadi nobody knew where they were. Titik. Sebab tiada orang tahu mana mereka berada. They were trapped in the darkest cave. So di sini kamu tukar pula tempat benda tu berlaku. Ni darkest cave. Kamu tukar jadi they were trapped in the jungle. They were trapped in the haunted house. They were trapped in the shopping mall. Tulis macam tu. They were trapped in the darkest cave they had ever seen after getting lost on a school trip. So di sini, kalau kamu tulis shopping mall, tak bolehlah kamu tulis school trip. Okay, kalau kamu tulis jungle, masih lagi boleh tulis school trip. Okay, after getting lost on their way home, boleh juga. Kalau kamu nak tulis di sini, katakan kamu nak tulis jungle. So, kamu boleh guna ayat ni. After getting lost on a school trip. Boleh. They were trapped in the shopping mall. After shopping for so many hours. Titik. So, tempat ni kamu tukar. So, di sini the students. The students ni kamu tukar pula jadi my friends were screaming loudly for help. Tak adanya batu nak jatuh kat shopping mall atau kat jungle tu tak ada batu-batu nak jatuh.
So jangan tulis ni. Yang ni kamu tukar sikit. So kamu boleh ambil ayat di sini tapi tukar keadaan dia, situasi dia, tempat dia atau masa dia. Faham? Luckily no one was injured. Okay, so katakan kamu nak tulis jungle. My friends were screaming loudly for help when they saw a wildcat. Titik. Wildcat, kucing liar. Luckily no one was injured. Luckily the wildcat did not attack us. Toby had never been in such an extreme situation before. Ni tentang Toby. Mungkin kamu boleh tulis I. I had never been in such an extreme situation before. Extreme situation ni kamu boleh tukar jadi dangerous situation. But I kept very calm. Boleh je tulis. All of a sudden, I remembered that my mobile phone has compass. Abu knows how to use a compass. So I gave it to him. Abu used the compass to find our way out. Macam tu. Okey, kamu tukar sikit-sikit, kamu tambah ayat sendiri sikit-sikit dan gunakan cerita yang lebih kurang sama. Boleh juga. Okey? Kalau paling memang tak boleh langsung, tapi tak akan dapat band 4 Okey, kalau kamu tukar macam tadi teacher cakap, kamu tukar dan tulis, boleh lagi dapat sampai ke band 4. Tapi yang sekarang teacher nak cakap ni, yang memang tak boleh langsung macam like really cannot, nothing you can do, then apa yang boleh kamu lakukan adalah kamu hanya tukarkan orang dan tempat sahaja. Yang ayat lain semua guna sebiji macam ni, tapi guna tukar orang dan tempat. Macam Toby ni tukar jadi nama lain, the students tukar jadi friends, tempat cave ni tukar jadi tempat macam jungle, atau cave ni biarkan saja. School trip ni tukar jadi trip lain pula. Okey, tukar sikit-sikit. Katakan kamu tukar lebih kurang 15 perkataan dalam cerita ni dan tuliskan semula. Tukar lebih kurang 15 patah perkataan dalam cerita ni dan tuliskan semula karangan yang sama. Hantar kat teacher. Maka teacher boleh bagi kamu band 3. Itu saja. Paling tinggi pun band 3 kalau tak ada masalah grammar atau apa-apa. Okey? Faham? So teacher dah ajar dah 2 cara macam mana nak buat. So saya pasti memang tak ada masalah. Tolong siapkan. Siapkan dan tolong hantar di Google Form yang teacher nyatakan. Okey? So untuk hari ni semuanya ada 4 aktiviti. Aktiviti pertama yang ni tulis di notebook kamu. Aktiviti kedua adalah di Google Form. Okey, Google Form nanti saya akan tunjukkan. Aktiviti ketiga Google Form juga. Okey, aktiviti ni matching-matching ni pun Google Form juga, tanda-tanda je. Aktiviti keempat di mana kamu kena tuliskan esei, yang ni adalah untuk band 4. Okey, kalau ada sebarang soalan, sila tanya di grup supaya teacher boleh terangkan untuk semua orang. Okey, atau boleh juga PM teacher. Itu sahaja untuk kelas hari ini. Thank you.